Amin. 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 Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat malam Terima kasih kepada pendengar-pendengar dan subscriber Amin. Amin. Abai doakan kita semua dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki dan diberi kejayaan di dunia dan di akhirat. Okey, Abai nak uh, ceritakan dua kisah yang berlaku kepada Faruq. Uh, Faruk ni dia anggota tentera. Sebelum ni Abai pernah cerita kisah dia tajuk Pukau. Uh, di mana uh, Faruk dengan Kirana ni dia ditugaskan untuk melaksanakan satu operasi untuk menangkap parti di tepi pantai Johor lah. Okey. Uh, cerita malam ni tajuk yang pertama adalah berkawal pada malam Jumaat. Uh, dia buat kawalan pada malam Jumaat. Kisah berlaku pada masa operasi waktu yang sama. Selepas aku dan Kirana berjaya melakukan tugas tangkapan yang agak ramai pada satu-satu masa sebelum ini maka pihak atasan terus menjadikan kami badi untuk tugasan selanjutnya Kirana sebenarnya adalah senior aku berpangkat Lance Corporal pada masa tersebut malam itu kami ditugaskan untuk menjaga airstrip airstrip ni uh, landasan untuk pesawat ringan di dalam kawasan Setelah ambil kedudukan strategik, kami teruskan kerja seperti biasa. Sambil-sambil buat pemerhatian ke arah laut dan kawasan sekitar, sambil juga kami berbual pada masa itu. Yang paling best sekali bila masuk kisah ataupun bila masuk topik cerita seram dengan keadaan tempat yang gelap, banyak nyamuk serta banyak agas. Malam Jumaat pula tu menambah lagi keseraman tapi itulah satu keseronokan. Sedang kami duduk berbual-bual, tiba-tiba ternampak beberapa buah motosikal masuk menuju ke pantai. Motor-motor tersebut parking betul-betul di bawah pokok ru di hujung jalan yang menuju ke arah pantai. Kami perhatikan sahaja pergerakan mereka. Hmm, malam ni kita tangkap tekun darat pula, kata Kirana kepada aku. Jarak antara kami dengan tempat mereka dalam 50 meter. Kami diamkan diri dalam keadaan duduk berlindung. Faruk, kontak tim sebelah sana, tanya mereka ada tak mereka dengar bunyi but arah laut arah Kirana kepada aku. Dalam masa yang sama, kumpulan mereka tadi yang datang menaiki motosikal telah berjalan agak jauh ke arah kiri. Ada lima orang kesemuanya. Dengan bantuan teropong malam, kami dapat melihat sekumpulan itu sedang menukar pakaian. Mereka memakai pakaian berwarna kuning seperti sami siam. Ish, ni bukan tekun darat rasanya ni. Lain macam je aku tengok. Aku berkata kepada Kirana, tak apalah, kita tengok dulu. Balas Kirana, jam masa ni menunjukkan tepat pukul 12 malam. Kami melihat kumpulan itu masuk ke dalam laut. Entah apa yang mereka buat, kami cuma perhatikan daripada jauh. Selang 15 minit kemudian, kumpulan itu naik semula ke darat lalu menukar persalinan yang basah kepada pesalinan serba hitam seperti seorang pesilat. Aku terus memahati menggunakan teropong malam tidak berselang berapa lama kelihatan kumpulan itu melakukan gerak-gerak seakan silat. Fuh, tinggi betul dia orang melompat sambil aku mencuit kirana. Nilai macam je aku tengok ni. Aku menyambung kembali dengan rasa teruja melihat apa yang sedang berlaku. Maknanya Faruk ni nampak kumpulan lelaki ni mereka ni lompat ni bukan main tinggi lagi. Tinggi lompatan dia ni sampai lepas kepala orang lain lah. Selang beberapa lama kumpulan itu bersilat, kelihatan mereka berhenti dan duduk dalam satu bulatan. Pada masa ini, aku dan Kirana berpakat untuk tinjau rapat. Dari tempat motor diletakkan, kami menghampiri secara senyap dan perlahan dengan cara merangkak seperti buaya. Punyalah penat pada masa itu, jarak lebih kurang 50 meter untuk kami sampai tepat di belakang kumpulan yang sedang duduk dalam bulatan tersebut. Mana tak penat nak bawa senjata di badan lagi dan nak kena merangkak secara senyap. Sekiranya kami bangun sedikit pun, kemungkinan penyusupan kami akan disedari oleh mereka-mereka tersebut. Setibanya betul-betul di belakang kumpulan tersebut, yang jarak hanya cuma satu depa dari kedudukan aku, kami melihat terdapat barang-barang peribadi kumpulan tersebut diletakkan berlonggok di atas tebing pasir. Hebat betul uh, Kirana dengan Faruk ni, dia orang duduk jarak sedepo kumpulan ni tak perasan. Uh, Sedepon ni dekat sangat. Okey, dengan membelakangkan mereka, aku periksa dompet satu persatu dan aku lihat ada kad pengenalan masing-masing dan salah satunya ada kad pengenalan pegawai tentera. Semasa berada di situ, aku dan Kirana sempat berbincang untuk kenakan kumpulan terbabit. Kami ambil semua beg duit mereka dan kami bawa ke tempat motor mereka. Sekali lagi tengah mengah kami dibuatnya kerana terpaksa merangkak dalam keadaan senyap. Dia orang berdua ni gelak. Ha, dia kata mesti menggelupu kumpulan tu bila cari dompet tak jumpa hilang. Okay. Jadi kami pun bergegas semula ke tempat mula-mula kami duduk, sambung semula kerja kami membuat pemantauan ke arah laut. Selang beberapa ketika, aku dapat melihat keadaan kelang kabut kumpulan tadi. Uh, mereka semua ni kelang kabut duduk cari dompet. Aku dan Kirana hanya tertawa daripada jauh. Dalam masa setengah jam kemudian, salah seorang daripada mereka mula bergerak keluar menuju ke arah motor. Lelaki ni berteriak kepada rakan-rakan beliau. Woi, ada kat sini lah. Ha, dia kata ada kat sini dompet tu lah kan. Okey, jadi masa ni Faruk dengan Kirana ni hanya tergelak melihat kumpulan tersebut. Kami biarkan saja kumpulan itu bergerak keluar. Aku dan Kirana terus dalam kedudukan yang asal sehinggalah ke pagi persoalan yang timbul ilmu apa yang kumpulan itu amalkan dan kenapa mereka langsung tidak menyedari kehadiran kami walau dalam jarak satu depa siap kami boleh berbincang lagi pada masa itu selang beberapa minggu kemudian aku dan kirana secara kebetulan ditugaskan menjaga kawasan yang sama juga pada malam jumaat dan pada malam itu kumpulan misteri ini masih datang ke pantai dan melakukan aktiviti yang sama seperti sebelumnya tapi pada malam itu kami tidak bertindak apa-apa cuma perhatikan sahaja daripada jauh ah lantaklah dia orang nak terbang ke nak merangkak ke nak berguling ke lantak dia orang bisik hati aku okey ni cerita kedua Faruk tajuk dia mawas Adakah benda ni mawas? Pada pagi itu, aku dan Kirana menaiki motor Honda Fame milik OC kami menuju ke Bandar Penawar. Jauh juga perjalanan ke sana daripada pengkalan kami untuk ke Bandar Penawar memakan masa lebih kurang 45 minit. Setelah tiba di Bandar Penawar, kami berserapan dulu di warung roti canai. Aku yang belanja Kirana kirana yang bayar. Setelah selesai urusan membeli keperluan harian, kami mula bergegas untuk pulang semula ke pengkalan. Barang semua dah beli kan? Soal aku kepada kirana sambil menyarungkan helmet. Jadi kirana jawab, tinggal nak beli surat khabar je untuk OSI. Maknanya dia semua dah settle, cuma nak nak beli surat khabar untuk bawa balik kepada OC lah kadang-kadang aku nak tergelak bila tengok motor OC ni dah lah barai tapi OC kami ni tetap steady tetap benarkan anggota-anggota dia lanyak motor itu untuk tujuan operasi Aku tersenyum sendirian. Selang beberapa ketika, kami melepasi simpang Desaru, Tanjung Balau. Pada masa itu, kawasan sebelah kiri kami adalah kebun getah, manakala seberang jalan iaitu sebelah kanan adalah kawasan hutan. Kenapa berhenti ni? soal aku kepada Kirana. Kirana memberhentikan motor di sebelah kanan jalan satu kawasan yang agak lapang Kirana ni dia nak buang air kecil dekat uh, bawah kawasan ni lah Kami berdua turun daripada motor Aku berjalan sedikit ke kawasan hutan Aku melihat kawasan itu seperti pernah digunakan untuk tujuan downhill aku turun lagi sedikit ke bawah meninjau-ninjau keadaan sekeliling pada masa itu kirana berada sedikit bawah daripada tempat aku berdiri downhill ni tempat orang uh, main basikal uh, main basikal ke main motor macam tu lah namun ada satu pandangan yang membuat aku rasa teruja daripada kejauhan separas pandangan mata aku aku dapat melihat seekor beruk yang besar sedang bergayut pantas daripada dahan ke dahan aku terus perhatikan Kirana, Kirana jadi aku ah, kenapa tu? tanya Kirana aku nampak ada beruk besar lah kat depan tu kataku sambil menunjuk ke arah seekor beruk yang besar masih bergayut laju di antara pokok menuju ke pokok lain. Dalam hutan ni memanglah ada beruk, jawab Kirana bersahaja sambil dia melangkah naik semula ke atas. Tapi kenapa beruk ni besar sangat ah? Balas aku. Ah biarlah jawab Kirana pendek. Beruk besar itu bergayut dalam beberapa saat di hadapan pandangan mata kami semua tetapi setelah aku fikir semula dalam jarak 100 sehingga 150 meter aku lihat beruk itu sebesar lelaki dewasa. Maknanya ianya lebih besar jika dilihat depan-depan dalam jarak yang dekat. Persoalan itu terus bermain dalam fikiran aku. Mungkinkah ia hanya seekor beruk biasa ataupun seekor mawas? Aku memang tak tersilap pandang kalau betul itu kelibak mawas sudah rezeki aku berpeluang untuk melihatnya Kisah itu aku ceritakan kepada rakan-rakan yang lain kini kenangan semasa operasi hanya tinggal memori pada masa kini kemungkinan kawasan-kawasan yang pernah aku buat rondaan pantai barangkali telah berubah mungkin sudah bertambah pembangunan di kawasan-kawasan tersebut. Pada masa sekarang ini, kami telah beberapa tahun berpencin hidup sebagai orang awam Alhamdulillah. Faruk Panji Selatan. Ha, nah, ini cerita Faruk dengan Kirana menarik cerita anggota tentera ni. Okey, terima kasih saya ucapkan kepada Tuan Faruk dan terima kasih kepada pendengar-pendengar Abis Seram Channel.